alam yang begitu luas. Kenapa kita nak kata Allah di atas langit? Habis kat arash duduk di mana arash? Arah lebih pada langit yang ketujuh lagi. Ha, sebab tu nak kena pemahaman dengan kaedah yang betul, yang benar. Jangan kita rujuk pada zahir nas. Ya, kerana kadang-kadang kalau kita belajar nas, kadang-kadang nas itu dia bukan dengan makna itu. Sebab tu kena belajar bahasa Arab. Sebab tu Asy-Syahid Hasan Al-Banna mengatakan wa yufhamul Quran tabaqan lilqawaidil lughah al-arabiyyah. Nak faham Quran mengikut kaedah bahasa Arab. Macam orang perempuan, anak isteri-isteri tuan-tuan, isteri saya. Allah kata apa? Kadang-kadang Allah guna bahasa kiasan. Nisa'ukum harsullakum fa'tu harsakum anna Isteri-isteri kamu tu adalah ladang-ladang bagi kamu. Ya, kamu datanglah kepada isteri kamu mengikut ataupun kamu datanglah kepada ladang kamu mengikut apa yang kamu nak. Ha, isteri tuan ladang apa? Saya ladang sawit. Ha, isteri tuan mungkin ladang kelapa kot. Ha, yang seorang lagi ladang-ladang getah. Bak getah mahal sikit Lah. Rosaklah pemahaman kita. Sebab, Sebab, tu kata, kata ulama, siapa yang faham nas Quran, antara-antara nas itu khususnya dalam ayat mutasyabihat, khususnya ayat majazi, dia panggil ayat majazi dalam bahasa Arab, kalam majazi bukan kalam hakiki, rosaklah pemahaman kita. Lepas tu dia kata, Quran kata itu kenapa kita pandai-pandai? Bukan masalah kita pandai-pandai, Quran ada kaedah. Ia kata Al-Imam Habib Abdul Haddad dalam kitab an Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah. Al-Quran zahran wa batna. Quran dia ada makna zahir, dia ada makna batin. Bahasa mudah ada makna tersurat, ada makna tersirat. Wahaddan wa mutalla'ah. Quran ini ada makna yang had macam ni, ada makna yang tidak boleh dijangkau dia punya makna dia. Okeylah tuan-tuan ya. Laju sangat ke? Okey dah tak? Hmm. Kemudian ayat Quran tu tuan-tuan, saya tak payah baca dah lah. dah banyak dah baca tadi. Haa. Hmm. Itu yang ya Allah sebut begitulah. Cuma muka surat 21. Muka surat 21, Allah ma antal awwalu fa laisa qablaka syai. Itu Nabi dalam satu doa Nabi kata Allahumma anta ya Allah antal awal engkau lah Tuhan yang maha awal Falaisa laisa qablaka syai sebelum engkau tak ada apa-apa. Ha ya ni nah, yang kita kata tadi kalau sekarang baru nak kata Allah duduk atas langit sekarang baru nak kata Allah duduk atas bumi sebelum ni yang tak ada apa-apa ni Allah duduk kat mana? Wallahu alam tuan-tuan ya walaupun ada orang bahas lagi ya bahas lagi Ya Allah biar Baik. Kemudian ringkasan ahli sunnah wajah yang ketiga. Sifat Allah. Allah mempunyai banyak sifat. Yang mana sifat tersebut boleh disimpulkan dengan pembahagian secara umum. Iaitu sifat jalal, sifat jamal, sifat kamal. Ya. Allah ada banyak sifat. Allah bukan ada 20 sifat sahaja. Jangan tuan-tuan dia. 20 sifat itu ulama senarai untuk kita orang awam belajar. Jadi jangan kata Allah ada 20 tu aja Tak. <tuh> Kerana Allah tidak terhad pada sifatnya. Pada keagungannya pada ilmunya yang haknya kita kita ni pun kalau kira sifat kita ada berapa kalau kira-kira sifat kita lebih 20 tak? Lah. ya sebab kita tak ada sifat mustahil nah kita ada pemurah kedekut ada ada juga kita ada penyayang pemarah ada ada juga kalau kira ada berapa lebih 20 tak? Lah. jadi lebih kita lah dengan Allah Allah ada 20 aja ha eh tiga ada sunnah wal jamaah Allah bukan 20 tu aja sifat dia tapi 20 tu untuk kita belajar nak kenal Allah. Kenapa? Sebab nak kenal Allah salah satu kena dengan sifat. Wallahu alam. Boleh ya? Cuma sifat-sifat itu ataupun nama-nama Allah itu ya, sama ada sifat Allah ataupun nama kepada sifat tadi. Ar-Rahman Ar-Rahim tadi. Dia bahagi tiga. Satu dalam kumpulan Al-Jalal yang menggambarkan kebesaran dan keagungan. Satu yang menggambarkan Al-Jamal yang menggambarkan keindahan. Satu Al-Kamal yang menggambarkan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Baik, muka surat 22. Ha, ni yang setengah ustaz kata maraton ni tak? Macam mana penat dah ke tuan-tuan? Ha, penat dia kalah tu je lah. ha, okay, Baik, yang keempat, kewajipan mukmin terhadap sifat Allah. Ha, ni tuan-tuan ya. Akidah ahli sunnah wal jamaah ataupun ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah ada satu kewajipan mengatakan satu kewajipan terhadap kita atas diri kita terhadap sifat Allah. Iaitu sifat-sifat wajib yang diketahui oleh setiap mukmin yang balik dan berakal. Ada dua puluh. Sifat Allah ada banyak, cuma yang wajib. Dia begini. Saya bahagi dua pada tuan-tuan mudah untuk kita selesaikan. Sifat kita nak kenal Allah. Ya. Wajib kenal Allah, wajib. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ya. Naklah kamu tahu, dia adalah Allah. Ya, jangan buat-buat tak tahu. Naklah kamu kenal. Baik. Nak kenal Allah, kata ulama ada tiga. Salah satu, kenal dengan zat. Ya, kenal Allah pada zat. Kenal Allah pada sifat. Kenal Allah pada perbuatan. Ha, ya? Kenal Allah pada zat, kita kena bahas. Macam mana zat Allah. Arkah bertangan, bermuka. Ha, tu. Yang orang sebut-sebut ada tangan, ada kaki. Itu nak kenal zat. Kenal Allah pada sifat. Ya? Sebab Allah ada sifat. Dan kenal Allah pada nama. Boleh juga tuan-tuan. Ya? Dan kenal Allah pada af'al perbuatan Allah. Maka, kenal Allah ni dengan sifat ada dua keadaan. Satu secara umum, dua secara khusus. Saya ulang lagi sekali. Kenal Allah pada sifat kenal pada umum. Dia panggil ijmal dalam bahasa Arab. Yang kedua kenal secara khusus. Dia panggil tafsil. Secara tafsil. Kalau secara umum, mudah saja tuan-tuan. Ya, saya beriktikat, saya berpegang bahawa Allah mempunyai segala sifat kesempurnaan. Habis itu. Secara umum.